3.5 terbokem basiam jangan main gila 10.35 00 sisinya body kit rim lengkap semua biru alpina isi 97 tak main 95 whip make your car sick macam demam zika carbon fiber tulen semua hitam tak ada stiker tekan habis macam minyak 10 sen 1 liter ini malam kita jumpa ini malam kita lumba tengok siapa lebih top siapa lebih kuasa kuda tak semua sampai penghujung bila race mula lokal Jepun Eropah kategori terbuka tengok siapa kuat sembang tengok siapa tangan steady siapa kaki gebang bila asap putih naik boleh bau belerang tayar aku menyanyi exhaust aku berdendam tengok bila aku ciluk kiri ciluk kanan datukan terbang tapi melekat atas jalan mana ada lagi laju jangan berangan bikin gempak siapa berani jom kita wangan Tiga, empat, DC, lima tunggu VTEC buka mengaum bunyi singa melang atas kereta harimau di Kuala pelesir lebur raya berjentera puaka aku dalam Godzilla R32 AWSCW di rodanya putar semua bila malam melanda kaum kami keluar kalau tak kereta